Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali bersama saya Syahrul Islam dalam Berita Semasa 3. Seorang suri rumah bersama adiknya dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kajang atas tuduhan membunuh suami yang juga merupakan orang kurang upaya OKU bagi mendapatkan harta pada 1 Oktober lepas. Tertuduh Angela Dewi Ganai Sanasi, 45 tahun dan Vijaya Ganai Sanasi, 42 tahun mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Muhammad Nur Firdaus Rosli. Mengikut pertuduhan, mereka didakwa dengan niat secara bersama membulah membunuh mangsa Devaraju Rengasami di Jalan Jati Rumah Murah PKNS, Kampung Baru Sungai Cua Kajang pada 1 Oktober antara 12.30 hari sehingga 1 petang. Bagi kesalahan itu, kedua tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang turut dibaca bersama Seksyen 34 Kanun yang sama. Bagaimanapun, tiada sebarang pengakuan direkodkan kerana kes akan dipindahkan ke Mahkamah Tinggi. Mahkamah kemudian menetapkan 21 Disember depan sebagai tarikh sebutan semula kes bagi serahan dokumen perbicaraan berkenaan. Tertuduh juga tidak diberi sebarang jaminan pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Khairul Ikram Khairuddin manakala tertuduh tidak diwakili peduam. Media sebelum ini melaporkan kedua-dua tertuduh telah berpakat untuk membunuh mangsa yang merupakan seorang ahli perniagaan bagi mendapatkan hartanya yang dianggarkan berjumlah lebih RM2 juta serta insurans nyawa bernilai RM800,000. Bayi Universiti Teknologi MARA UiTM menangguhkan penganugerahan diploma dan ijazah secara janji temu yang dijadual bermula 7 November ini ke tarikh baharu iaitu 1 Disember depan. Menerusi kenyataan UiTM maklumkan penetapan tarikh baharu itu bagaimanapun tertakluk situasi semasa COVID-19 serta arahan Majlis Keselamatan Negara MKN. Keputusan berkenaan dibuat demi mengutamakan keselamatan, kesihatan, kebajikan juga kesejahteraan semua warga UiTM serta jemputan susulan penularan pandemik itu ketika ini. Janji temu yang dibuat oleh para peragaduan sebelum ini adalah terbatal secara tidak terpakai. Sehubungan itu, graduan diminta mengisi dan mendaftar semula sistem janji temu untuk mendapatkan tarikh yang baharu. Pada 29 September lepas, UiTM memperkenalkan penganugerahan diploma dan ijazah secara janji temu dalam suasana kebiasaan baharu berikutan peningkatan kes pandemik COVID-19 yang tidak menentu. Sedara bermula hari ini, hanya 30% daripada jumlah maksimum pegawai perkhidmatan awam persekutuan yang bertugas dalam daerah yang diisytihar zon merah dibenarkan berada di pejabat sehingga tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB ditamatkan. Di Sabah, arahan itu turut dilaksana bagi memastikan usaha memutuskan rantaian COVID-19 dapat dicapai. Menurut Setiausaha Persekutuan Sabah Datuk Samsuni Matnor, Ketua Jabatan Persekutuan di negeri ini, komited memastikan setiap dasar serta arahan kerajaan dilaksana secara berhemah dalam situasi negara berdepan pandemik COVID-19. Ketika dihubungi RTM, katanya arahan hanya 30% dibenarkan hadir. Tugas di pejabat selain penggiliran waktu bekerja dari rumah merupakan langkah tepat dalam mengawal penularan COVID-19. Ia secara tidak langsung dapat menyeimbangkan penyampaian perkhidmatan serta kebajikan semua pihak merangkumi pihak berkaitan kerajaan, pelanggan serta rakyat yang harus diberi keutamaan. Sekolah Kebangsaan Tunku Putra Jalan Pegawai Baling menjadi sekolah terbaru yang ditutup di daerah Baling, Kedah akibat COVID-19. Sekolah berkenaan, kata Eksko Agama Pendidikan dan Sumber Manusia Negeri, Datuk Najmi Ahmad, ditutup 7 hari bermula hari ini. Penutupan dibuat selepas sekolah berkenaan disahkan mempunyai kes jangkitan COVID-19 melibatkan pelajarnya. Sejarah paparan itu mengakhiri Berita Semasa 3. Saya Syahrul Islam. Assalamualaikum dan kita berjumpa lagi.